Dia dah keluar section B banyak kali tau. Jadi kami target di bentuk 13 dia keluar section A. Lepas tu antara subtopik yang belum keluar, contohnya ni flight yang photosynthesis, direction, light reaction. Lepas tu chapter 7 respiration. Respiration ni dah keluar dah berjurut lah. 9, 11, 11, 12. Dan 5 dia keluar ke experiment of balloon. Lepas tu ini 7 keluar aerobic and aerobic. 12 dia keluar ni oscillation and food and different between grasshopper and human. Jadi respiration kami target yang tak jatuh terus yang akan keluar. Yang akan keluar mungkin mungkin ni respiration of fish. Macam dekat trial fish and human yang akan boleh jatuh. Lepas tu chapter 8 dynamic ecosystem. Lepas ni dia keluar tahun lepas 2012, 2009, 2011 dan 2007. Dan 2005 dia keluar. Dan 2005 dia keluar interaction between organism. 2007 dia keluar interaction for growth. Dan 2012 dia keluar dia keluar colonization and succession. Jadi tahun ni mungkin colonization tak keluar. Dan mungkin dia keluar ni interaction between organism sebab dia dah lama tak keluar. Dia keluar tahun 2005, paling last. Interaction yang simbiosis. Itu chapter 9. Chapter 9, intangent ecosystem. Dia dah keluar tahun lepas, 2011, 2012, 2010, 2008, 2007. Okay, dia tahu keluar. Greenhouse dah keluar eh? Greenhouse dah keluar 2005. Greenhouse boleh ke lah. Sebab dia dah keluar 2005. Dah lama dah keluar. Greenhouse Global of Management. Okay.